Hai, hari ini saya nak tunjukkan cara-cara membuat karipap rangup yang tak liat apabila sejuk nanti. Jom kita mula. Saya tumiskan satu biji bawang besar dicincang halus. Tumis sehingga garing atau naik bau. Masukkan satu tangkai daun kari. Kemudian, masukkan 2 sudu besar sebut kari yang dibancur dengan sedikit air. Saya gunakan rempah kari daging jenama babas. Kacau sebati seketika sampai naik minyak. Masukkan 150 gram daging kisar. Kalau nak guna ayam pun boleh, terpulang pada cita rasa masing-masing. Kacau sebati seketika daging bersama rempah kari. Tambahkan air dan biarkan sehingga daging empuk. Kemudian, masukkan 3 biji ubi kentang dalam anggaran 400 gram. Ubi kentang hendaklah dipotong dadu dan kecil. Gaul sebati ubi kentang seketika bersama daging dan rempah. Masukkan air separas ubi kentang. Perasakan dengan garam, boleh juga kalau anda nak masukkan lada sular, lada hitam, serbuk cukup rasa ataupun gula, terpulang pada cita rasa masing-masing. Masak inti sehingga ubi kentang lembut dan air kering. Kalau air dah kering tapi ubi kentang masih belum empuk, tambahkan air. Tutupkan api bila inti dah masak. Lenyekkan inti supaya ubi kentang sedikit lenyek. Saya suka inti yang begini, kalau anda tak nak lenyek pun tak mengapa. Sekarang kita buat kulit karipap pula. Masukkan 2 cawan tepung gandum, 1 sudu teh garam dan gaulkan sebati. Panaskan 1/4 cawan minyak masak dan 1 sudu besar mentega ataupun margarin. Kemudian, masukkan ke dalam adunan tepung tadi. Gaul rata, gunakan sudip ataupun spatula sebab minyak masih panas ya. Bila dah agak sejuk, bolehlah kita gunakan tangan pula. Jadikan adunan tepung seperti serbuk roti. Kemudian, tambahkan air sejuk. Sukatan air sejuk ini bergantung pada doh anda. Kalau rasa doh masih lagi kering, bolehlah tambahkan air. Masukkan air sejuk sedikit demi sedikit untuk mengelakkan doh terlajak lembik. Saya gunakan dalam 1/2 cawan air sejuk. Menguli doh karipap tak perlu macam uli doh roti ya. Cukup sekadar doh sebati sahaja. Doh yang kita dapat pada masa ini tak lembut lagi. Jadi, kita akan perapkan dulu doh dalam masa 1 jam. Masukkan doh ke dalam plastik dan perapkan. Selepas 1 jam, doh kita akan menjadi lembut dan sedikit berminyak. Ulikan seketika dan kemudian kita akan bahagikan doh kepada beberapa bahagian yang kecil. Saya timbangkan satu doh yang kecil ini dalam 23 hingga 25 gram. Masukkan doh-doh yang kecil itu ke dalam plastik untuk mengelakkan doh menjadi kering. Ambil satu bahagian sahaja dan canaikan. Jangan terlalu tebal ataupun jangan terlalu nipis. Kemudian, letakkan di atas acuan karipap. Masukkan inti
dan sapukan air pada sekeliling acuan supaya tepung melekat dan tidak akan terbuka apabila kita menggoreng nanti. Boleh juga kita kelimkan kari pap dengan menggunakan tangan bagi yang pandai mengelim. Macam saya memang tak pandai sangat, jadi saya memang lebih suka menggunakan acuan saja. Tapi bolehlah cuba kan? Hasil mengelim saya memang tak berapa kemas. Bolehlah buat makan sendiri. Gorengkan kari pap pada api sederhana. Terbalikkan kari pap agar kari pap masak sekata. Gorengkan sehingga kari pap kekuningan. Okey, siaplah kari pap kita. Bolehlah anda pula mencubanya di rumah. Bagi yang baru ke channel saya, jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan juga share. Sekian, terima kasih kerana menonton.